kacang kecap, bilanglah satu-satu. Tidaklah adik, tidak. Takutlah burung hantu. Okey, hari ini kita daripada grup apa? Apa? Seterusnya. Okey, Jebat. Ah, Jebat kena cakap, Jebat. Jebat cakap sendiri lah. Okey. Saya cakap ni. Ni 4 tahun semua ah. Ha ni 4 tahun. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Umur saya 5 tahun. Saya nak jadi bomba. Untuk hajam. Padam. Okey. 500 sudah catwalk. Ah, yang tu belum. Okey, jalan. Jalan. Ha, jalan. Ikat cikgu gila. Ikat cikgu gila. Okey. Jalan. Okey, jalan tak ada muzik. Jalan. Jangan sampai untuk diri sendiri. Okey, hebat. Ini kumpulan. Okey. Okey, untuk seterusnya ialah kumpulan yang terakhir. Bye-bye, cikgu. Bye-bye. Bye-bye. Okay. Okay, dengar cikgu yang panggil ya. Okay. Mak Suri. Doktor Mak Suri. Suri, jangan kuat-kuat tau. Okay. Jangan cantik ke Mak Suri. Okay. Tangan tu kenapa? Tangan tu. Okay. Adik jangan kuat-kuat. Okay, jawab. Okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nama saya Mak Suri. Nama saya Mak Suri. Saya umur 4 tahun. Saya nak jadi doktor. Saya nak jadi doktor. Sebab nak rawat orang sakit. Okey, good. Okey, jalan. Okey, jalan. Pergi kat cikgu. Cikgu kat sini. Kila tunggu kat situ je. Okey, ah, pergi kat cikgu Kila. Jalan. Lagi. Kenapa tak besar macam ni? Cikgu punya ni. Okey. Sini. Okey. Ni apa? Kelompok. Dua-dua. Cikgu. Okey, aku say. Cikgu tu dah cikgu. Cikgu. Kayak pun mega. Cikgu seorang je tinggal tanpa hati. Siapa tinggal ke cikgu? Okey, patah balik. Okey. Okay, clap your hand untuk diri sendiri. Hebat. Ini kumpulan nombor 5.